Noronoro TV, Attack on Titan 137 manga chapter review. Aku ulang manga, okey. Siapa yang tak baca manga ataupun tak mau kena spoil, boleh stop tengok dekat sini, okey. Jangan tengok serius-serius, aku tak mau jadi spoiler. Tapi siapa yang baca manga atau tak kisah kena spoil, boleh teruskan tengok, tak ada masalah. Aku pun excited nak cakap. So tanpa melengahkan masa, let's get it. Menimono misete yaru. Kehidupan. Apakah arti kehidupan? Inilah yang dibincangkan oleh Zeke dan Armin. Rumusan yang boleh dibuat daripada perbincangan mereka ialah Zeke ni pemikiran dia, kehidupan ni tak bermakna sebab setiap yang hidup pasti akan mati. Tapi Armin jelaskanlah bahawa setiap kehidupan pasti ada makna yang berharga, walaupun benda tu hanya benda kecil. Contohnya, Armin rasa bahagia bila dia main dengan Eren dan Mikasa masa kecil. Kemudian muncullah sehelai daun yang menunjukkan simbol kebahagiaan kepada Armin. Tapi pada mata Zeke, daun tu ialah bola baseball, sebab Zeke kalau boleh dia nak main baling-baling bola dengan Mr. Kesever, pengguna Beast Titan sebelum Zeke, mentor Zeke dulu. Walaupun baling-baling bola tu macam tak ada apa, tapi benda tu sangat berharga bagi Zeke. Kemudian muncul Titan Shifters yang berkaitan dengan Zeke dan Armin, termasuk kita lah sebab kita pun kenal. So bolehlah acah-acah kita pun Eldian. Ada Mr. Kesever, Eren, Kruger, Grisha, Jaeger, Ymir, Porco dan Marcel. Okey, kita keluar The Path pula. Pig putus tangan dan dia dah sampai limit untuk terus berlawan. Jan selamatkan Pig dan Reiner pun dah sampai limit, tak mampu nak terus berlawan dengan Warhammer Titan yang banyak. Annie dalam bentuk female titan pun tengah struggle dan tangan dia pun putus sebelah. Ada sebab kenapa tangan mereka ni putus, nanti aku bagi tahu kenapa. Elok saja Annie nak kena serang dengan titan yang banyak. Colossal Titan Bertol datang selamatkan Annie. Reiner pula diselamatkan oleh trio Jaw Titan, Ymir, Porco dan Marcel. Mercik. Titan Okapi yang telan Armin tu ditembak oleh watak yang aku tak suka, tapi anda mungkin suka, Gabby. Gabby ni dah lah bunuh Sasha, lepas tu bakat Sasha pun dia ambil, sharpshooter. Tembakan Gabby kena tepat dekat mata Titan Okapi tu dan Mikasa tanpa melengahkan masa terus slice mulut Titan Okapi tu. Armin pun berjaya dikeluarkan. Tapi Titan tu belum mengalah, belum give up. Lidah Titan tu menembusi kaki Armin dan here comes my man, the champ is here. Connie Springer potong lidah Titan tu dan Armin landing tepat atas tangan buah hatinya Annie sambil berkata, kita selamat sekarang. Kali ni muncul attack Titan Grisha, Jaeger, Eren Kruger dan Beast Titan Mr. Kesever macam kambing gurun. Akhirnya saat yang dinanti-nantikan, Zeke Jaeger muncul dalam human form melambai-lambai dekat Levi. Armin beritahu kepada mereka yang lain bahawa semua ni berpunca daripada Zeke. Zeke yang tolong bangunkan Titan Shifters dalam The Path untuk tolong berlawan. Kali ni Bertol Hover pun kita dapat tengok dalam The Path. Setiap Eldian connected dalam The Path dan Ymir the founder pun nak ada rasa connection dengan Eldian yang lain. So masa ni Ymir macam dah tak sekepala dengan Eren. Reunion dalam The Path pun berlaku. Zeke Jaeger sembang dengan Mr. Kesever dan ayahnya Grisha Jaeger. Armin pula sembang dengan Bertol dan mereka ni berjaya menjangkinkan Titan Shifter semua ni untuk join berlawan. Okey, sambung dekat part yang dinanti-nantikan. Zeke Jaeger baru nak menikmati keindahan alam, tapi Levi tak cakap banyak, terus pancung kepala Zeke. Akhirnya janji Levi untuk Erwin dah dilaksanakan. Zeke mati, rumbling pun berhenti. Jang kemudian letupkan leher Founding Titan Eren. Bila dah meletup, keluarlah bentuk sebenar Founding Titan yang macam lipan tu, nak sambung balik dengan kepala Eren. Tapi Reiner dengan pantasnya hentikan benda tu daripada berlaku dan Reiner pun dah bersedia untuk menghadapi letupan Colossal Titan Armin. Semua yang lain ada atas Jaw Titan Falco dan kemudian puff, letupan Colossal Titan Armin pun berlaku untuk letupkan badan Founding Titan Eren. Habis chapter ni. Okey, roller coaster emotion dari mula sampai habis bila baca chapter ni. Mula-mula macam insaf sikit, lepas tu excited, ada sedih sikit, macam-macam lah. Action padat, information penuh, sakit kepala aku lepas baca chapter ni. Pasal tangan Annie dengan Pig putus tu ialah tribute untuk Erwin. Akhirnya Levi punya janji dekat Erwin dah pun ditunaikan. Aku sangat happy buat Levi dan part tu lah yang paling aku excited dalam chapter ni. Banyak juga karakter lain yang bersinar. Jan letupkan leher Founding Titan.
Connie Springer potong lidah Titan, Mikasa slice mulut Titan dan Gabby tak payah sebut lah. Okey, dua chapter lagi tinggal. Apa anda rasa tentang ending Attack on Titan ni? Boleh komen dekat bawah. Dan persoalan yang terbesar, adakah Eren masih hidup atau mati? Haha, komen dekat bawah. Sampai sini saja video aku. Macam biasalah, jangan lupa untuk like video ni, share video ni, dan terima kasih kepada anda yang dah jadi ahli Survey Corp. Yang belum subscribe, come on man, join the family, jadi ahli Survey Corp, subscribe. Jumpa lagi di video seterusnya. Noro Noro TV.